To the girl that look like you, I guess that's deja vu. But I thought this can't be true, cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you, cause I was all through. Oh, I was overwhelmed and back and scared as hell, because I really fell for you. Skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Oh, but that one night is still the highlight. I didn't need you until I came to. And I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Kamu ni habis suing kamu dah form 5 kamu tu tak? Kamu calon SPM 2012 untuk kamu kena straight disiplin. Tunggu ke? Tunggu, kamu tunggu sekejap. Tunggu sekejap. Cepat cepat kau main kata mak kamu ni lah main kata je kalau suka tak suka kau. Tipu. Nanti tipu lagi. Ah. Ah, saya nak kamu pergi suap sekarang. Cepat. Thank you.
dia. Kau cik bisnes masuk awal lah hari ni. Aku ajak buat sebelum kau tanya. Tu function siap awal. Kalau yang dapat buat baju di sekolah. Nak aku tolong kau? Kalau kita dah siap awal dalam kelas kita boleh. Tidur. Tidur macam kita orang pun. Tidur ke apa? Tidak. Diri semua. Kau tahu tak? Kau ada hidup tak nak mati tak mau, kau tahu tak? Sampai lagi kau tu. Last tau, kau buat lagi rumah kau kena. Okey, aku mati kan kau. Eh, jadi baik kau tau. Bojo tidur ni. Ni bila buat kita gunan tu kan sekolah.
Macam-macam main dia kau kasi ibu. Apa-apa. Tak banyak betul pun kau. Tak pernah baca. Kau ingat ni library eh? Buku tinggi macam ni. Ilmu saya tinggi macam ni. Kusupin kau buat apa nak? Tinggi banyak. Dia pergi agak benda tu. Haa ni. Tak pun boleh berdepan. Boleh berdepan. Ini question. Boleh buat? Haa. Oh iyalah kau. Awak, saya rasa boleh? Tak ada balik kertas ni. Kak Yau uji akal, dia mungkin dah tahu je kot. Tak percaya dia buat. Ayah lah, lukis lambung. Apa benda kau buat? Haa, goyang. Cikgu, ni macam cinta ke? Bagus, Kasim. Bagus. Ajis. Ni jawapan betul. Saya nak awak balik. Awak, saya nak awak merungkai apakah misteri sebelah equation ni. Okay, tu je saya nak ajar hari ni. Kasim semua. Okay, kita kelas. Jadi semua. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Bekas ni Maggi tak ada, tak guna. Kita pergi curi lah. Ha? Kita pergi curi. Dah, Puan dah betul. Dah. Puan luka dia macam ni. Eh, dah siap aku kerja semalam dengan orang lain ke? Ingat aku baru mandi memang. Kita tengah malam ni. Eh, ingat dorang tak ada orang malam ni. Woi, kau boleh sama? Eh budak ni malam-malam cik pasal dengan aku pula. Malas tu lah aku nak lagi malam-malam ni. Siap duit lagi. Bantu kau yang kelas. Jom balik dulu. Dah jom didik balik.
Wahai anak muda, bangkitlah. Sesungguhnya Allah bersama kita. Tengok kau ni bang, macam ada masalah ya bang. Tak ada Ustaz. Cubalah kamu cerita. Dari raut wajah kamu, Ustaz dah tahu lah masalah kamu. Panjang ceritanya Ustaz. Pendek kan? Begini ceritanya Ustaz. Sabarlah. Sesungguhnya cabaran di tangan yang Allah bagi itu menguji kesabaran awak.
awak juga fikir guru itu sangat penting bagi diri awak. Janganlah awak terlalu mengingkari kata-kata cikgu awak. Sungguhnya keberkatan itu penting. Tidak guna kalau awak berjaya pun tidak ada keberkatan pada awak. Faham? Baiklah Ustaz, saya akan dengar nasihat Ustaz. Ustaz? Run them, run them.
them like run them, run them. From the bottom of the map to the land down under. You feel my drive, see my vision and hear my hunger. As my money gets older, theirs get younger. They sell their soul with a double nose. I have no number, I'm global, baby. For sure, baby. Go-go, baby. Uh-oh, baby. No, no, baby. Yeah, yeah, baby. The sun shines bright, Audio Jungle. As it moves across my face, I feel the light, and everything is in its place. I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Children playing in the park while birds are singing. I am walking, and I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. It's a beautiful day.